Sidang Dewan Rakyat dimaklumkan mengenai peranan agensi pelaburan kredit APK yang hanya menyediakan laporan kredit berkenaan individu atau syarikat bagi menilai tahap keboleh percayaan pelanggan untuk diberikan kredit. Baik untuk laporan penuh kita terus saja bersama Margaret Gambang langsung dari lobi parlimen. Margaret, silakan. Ya, seperti mana yang dimaklumkan oleh Fiona tadi, ya, Timbalan Menteri Kewangan Datuk Johari Abdul Ghani ketika membuat penjelasan mengenainya turut memberitahu tiada mana-mana pihak berkuasa atau APK swasta yang dilantik atau mempunyai hak uh, untuk menyenarai hitam mana-mana individu yang tidak mematuhi obligasi pembayaran kredit. Pengumpulan serta penzahiran maklumat kredit oleh APK seperti Central Credit Reference Information System atau CCRIS dan CITOS adalah dibenarkan seperti mana di tetapkan mengikut section 47 Akta Bank Negara Malaysia 2009 dan section 11 Akta Agensi Pelaburan Kredit 2010 Akta 710. Penilaian kredit dijalankan tidak tertumpu kepada laporan kredit sahaja namun turut mengambil kira garis panduan dalaman dan pemarkahan kredit dalam bank atau institusi tersebut. Semua maklumat yang ada dalam sekris ini adalah rahsia. Tidak ada orang boleh akses maklumat ini kecuali uh, pihak peminjam. Kalau pihak peminjam nak pinjam rumah, uh, kereta, personal loan atau nak buat application credit card kepada institusi, institusi boleh suruh dia sign satu surat untuk dia dapat maklumat sekris. Institusi kewangan tersebut tidak boleh pergi cek sewenang-wenangnya kalau tidak ada application aplikasi mesti datang daripada uh, orang yang memohon untuk buat pinjaman dan dia akan buat satu surat tanda tangan untuk membenarkan pihak kewangan ini a uh, institusi kewangan ini untuk mendapatkan maklumat daripada sekris dan maklumat yang diperoleh daripada sekris ini hanyalah untuk uh, institusi kewangan tersebut dan juga pengetahuan kepada yang mempunyai diri Dewan turut dimaklumkan data Sikris dan Sitos hanya untuk rujukan institusi kewangan sahaja dan tidak termasuk syarikat telco atau syarikat lain yang memberi khidmat pembayaran kredit. Dalam pada itu institusi kewangan yang melantik agensi pemungut hutang yang mengugut peminjam menggunakan kekerasan untuk mengutip hutang boleh dikenakan tindakan dengan membuat laporan kepada pihak berkuasa serta, serta juga Bank Negara Malaysia. Baik dalam sesi soal lisan yang lain juga dewan diberitahu bahawa hampir 68% daripada genetically modified organism organism atau GMO yang diluluskan di Malaysia adalah untuk penggunaan sebagai makanan haiwan sebagai menjawab soalan asal yang dikemukakan oleh ahli parlimen parit sulong Datuk Noraini Ahmad, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menjelaskan sebarang pengimputan adalah tertakluk kepada pematuhan Akta Bio 2007 hanya GMO yang mempunyai risiko rendah dan selamat khususnya dari aspek impaknya terhadap kesihatan manusia, haiwan dan tumbuhan serta ekosistem akan diperaku untuk diluluskan. Akta Bio Keselamatan 2007 memperuntukkan hanya GMO yang telah mendapat kelulusan daripada Lembaga Keselamatan Kebangsaan dibenarkan untuk diimport. Kelulusan dengan terma dan syarat bagi sesuatu GMO akan diberi selepas jawatan kuasa teknikal iaitu jawatan kuasa penasihat pengubah suaian genetik membuat penilaian risiko ke atas penggunaan GMO tersebut Berhubung perkara itu juga, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi menambah GMO yang tidak diluluskan di Malaysia tidak boleh dibawa masuk dan boleh ditahan di pintu masuk negara. Sekiranya didapati bersalah, boleh didenda antara RM250,000 hingga RM500,000. Baik, uh, ketika ini Dewan sedang berhenti rehat hingga jam 2.30 petang nanti sebelum uh, direhatkan uh, tadi uh, telah pun diadakan urusan masyarakat yang mengemukakan rang undang-undang kerajaan untuk bacaan kali yang pertama oleh Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar iaitu Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Jaafar iaitu rang undang-undang Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia 2016 dan selesai selepas itu perbahasan dan juga usul-usul lain turut mengambil tempat untuk dibahaskan di dalam Dewan Rakyat untuk minggu ini minggu yang keempat masyarakat pertama penggal keempat Parlimen yang ke-13. Jadi untuk itu sekian dahulu laporan daripada saya kembali bersama i'm mandy gant fiona